다 모아야 된다. 응? 맞았어, 오늘 다 모아. 또 남자 속모 एकदम सोकाय मुस की मरी नन राम नाम जे नके थारी जा दाउस थारी हमो दाउस थारी ओए दाउस थारी है रामा एकदम सिमरी राजा बलाउना सिमरी ने राजा बलाउना थारी है ओ आदमी बा ओ आदमी बा ओ ओ ओ मेरा मैं हूं ओ चला रे हम आसाम마시지 송판 에이 물이 가리 동아 남녀 체대 그치 바족 아드무 바가 아시 바족 인탕어 이플로 남미 미소 대놓고 또 가난 찬스만 바자 막플레 다오 야 승이 마리우니 다오 리그녹 피안 캄카네 양네 캄카네 아이 와낭네 아팔 칭나 녹화 야 야낭네 아팔 야 미네 아팔네 야 야 네 위원 네 나고데 양보 나 바속에 이바겐 어, 네. 난 미족. 족바족 다들 지난 친이 안 해봐. 진 발라방아야. 다음으로. 어우, 라마 남자 고칵칵 니버. 니버. 쇼쩍 받으면. 호레나를 닦아줘. 여러 같긴 가오 아예 50mm 레드 동아 그린 동아 얘는 뭐 블루 동아 이거 예 50mm 내면에 있는 담아라 저 소스네 아니 이거 저 50 155 나 피토 이분아 라마 코데이 이번에 좀 안 된 다 못차 고미 칼라 스니마리오 스니마리오 호스텔에 이 독한 달바트 파동아 야 금목콘 만나 팀 에시보 금목콘 만나 이치코 이번에 좀 안 된 쿠치랑 쿠치랑 ड्राइवर अच्छा ड्राइवर हां बोल रहे हैं ये शिव का तीन दौर सा ओह ये मेरे बजल आज ये लास्ट समय नो कोई प्लान नहीं समय नो मेरे बजल छन में शांति या या मंग अरे सकनी दो चार में संधि ऐसा ने आदमी रहा सर आओ बा ओ आदमी रहा सर
Kau cari mana flight nak? Siemari Bazar. Hotel kon. Ya mistri orang lihat. Hotel apa yang cari nak? Namukala ko. Kau cari nama macam mana? Cha. Siapa ni? Line nunjuk. Oh, dah online nunjuk. Dah dengan line nunjuk. Dah dengan line nunjuk. Ah, eh, mungkin. Ah, saya baju bagian. Saya baju siapa? Tuh, saya baju nunjuk. Cepat kan bayar? Bos tu bayar. Berapa bayar? Metro jenama tu. Cepat kan bayar? Orang ini nak cungi. Cungi apa ni bayar? Yes, you look. ये रे बत्ती है बत्ती इगो नाम मत नाम नाम निकचा ना नाम निकचा छोटा छोटा भाई अशुमो मिस्टी का छोटा भाई मिस्टी सुंगा या Well, sekiranya mengistiqomah nak zaman ada. Ia kecil lagi. Ia cuta pay. Cuta pay. Ia barang pay. Barang pay. Tua dek. Ia tua rom. Cai ni bo. Bati. Guri gare guri. Tungkung ada. Semua. Tuh dah neng. Orang salah kau parking kat dunia. Guri koba. Guri parking. Sini baru guri cie. Selain neng. Apa? Ah, ni jom. Doha. Ya, lo cuma. Dah di tengah nukci replay ha, lagi mana ya sekarang bazar fortim yang jom. Cepat, cepat kurus karena yang ya ramai biarkan masih jauh bagitan bagitan ya. Wekwekar, amaran misteri sih telah cukupna. Namun tengah dah aw replay ha, dah usah ya sekarang ni umkat tengah. Namun nasi mabun ya ibu mo, tahu curah kamu kau bisa kata kan? Tahu main mal kita nak niya? Sembari main mal kita nak niya nak perasan kata nak cah. Sembari main mal kita mazal nama dia tahu. Sembari main mal kita dia mal kita mazal ini nama mazal mazal ane yang mazal main mal kita ni kacik. Yang sembari main mal kita hati sembari. Mazal ane bawa mazal, ni bo. Kita dah pick up yang tengah nak punya. Ramah namja mazal sini ni bawa mazal tam nak kena. Ingat tak cah? Ingat saya dah pick up sejuk. Kita ada ya, mai area, masih sejuk. Oh, sini mari area. Area. Saya dah ada ya, dah usah yang ya. Ramah namja. Mana mister? Siapa ini ribanya tau piha? Pian, siapa nak kokangkan ribanya? Masal asalnya piha dah siok. Tarik sekolah nak mana? Sekolah nak mana tau orang? Tapi si masal nak tau sekolah na. Garu badan itu. Pulang esok. Do garu badan itu lagi na. Sisil, ekdom sisil. Ada. Garu badan sekolah garu badan. Mumu cakap mumu. Garu bandar besar. Serius niha, tau garu bandar supaya jok. Ibak niha ro. Garu bandar tamu macam nama jok garu bandar. Mumu sambu, mumu sambu. Garu bandar u, garu bandar u. Mumu. Mumu macam nama yang mumu. Ya, full beri sesi lo ama. Kamu mana? Auto parking, auto parking. Oh, ombak atau ombak? Hah? Di dia mau, coba. Oh ya. Room. Pia sama sports complex, cura.
singa ya tei bae dao toko bae amo kona pake basa ko basa roba eno gino naba namo ya kemi sota eno wala injo oke yan pia sama statue memorial wala injo tan sumo mo wala injo ani kun masih jo kwal jo durana supada o Lao Cheng, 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 Lao Gari jam mong ya, na butuh sumai orang udah blongin jam mong ya. Hospital. Mana sih yang sabar punya orang yang mau menang jam? Dengan anak leh. Ini apa? Ini apa ya? Kamu fosong-fosong kamu? Fosong lah, alam-alam. Ya, nanti mandi apa? Ya, nanti masih mandi masih aja kamu. Masih aja, Pak. Nanti ya? Cuma nama-nama tak ada, kayak kurang aku nilai mo. Nanti pick up nih kira lu kayak menggulungnya nuk mijok. Cuma deh. Kayak ngelokin? Karena apa namanya? Kira-kira. Ini tolong lah, supaya cokurin ini tolong lah. Ini tolong mana sepang na bangkeng ah. Ah, bikin bayaran kau ba? Lama lu like pas mana udah kalahkan. Tali video deh, oncer ukal no, kruwa deh. Bangkar gian? Oke. Titi? Mainnya dah siang ni singira ba, singira na. Singimari bazal cawu ni. Tahu curai ipul bazok, waljok curai ipul bana. Ipul bana curan apa kat curan waljok. Garu badan wal basuk tanah mu? Ah, wala apa? Orang itu. Dia pangkang kali ngah. Macam wala baca muaya wa. Tap jangan rugi jangan oh. Oke. Tap jangan rugi tolong. Ya. Tinggal lanjut. Ya, cengah misteri empat juling ya. Jadi ni orang pun. Bisnis, naik bonus bosok. Bisnis kampon. Berapa bis charge? Bisnis kampon. Chan mari sok nama jok. Saya tin salinga ni boy, tin salinga. Mandi lah, dah betul. Siapa? Titi. Uff. Dalde au de. Kontha sarang. Kontha sarang nang ro khat au na. Tak plain ga shu jok mo kain jok. Khni ga mo kan o. Ga shu jok. Ya mai kon ni. Tak ki ki. Ya tak jok nian. Mai ko. Dengan dengan khari tak plain jok. Au. Dao ya, Chanmari station sok ba jok. Bus station Chanmari. Chanmari bu gari bangnya deh, nak kan jam awalnya ni bu. Kel tak kena nak tak mu. Oke. Jadi macam apa? Tengah tengah ya. Chanmari playground. Supa? Hai, ini apa? Robol. Robol. Oh, intern bang.